guys, apa khabar semua? Kita bertemu kembali hari ini. As you know, McDonald's dah keluarkan satu menu baru kan, yang itu Burger Rio. Burger Rio tu kita tahulah, it's mostly about Brazil, Rio eh. So, jom aku nak test macam mana dia punya hebatnya burger tu. Sampai aku tengok review dia bertubi-tubi, orang kata sedap-sedap. So, aku nak try. Jom. Sebelum tonton video ni, jangan lupa subscribe AK Traveller YouTube channel, right? Kita support kita eh. Preparate! Let me see you jump! Preparate! Get ready! Get! Brinca! Ahí va ya! Todo el mundo! Let me see you! Alright. Semua dah ada ya? Okay, thank you. Alright guys, kita dah beli Burger Rio. Jom kita test. Okay, bye. Alright guys, nampak menawan. So, I pun dah beli set Burger Rio. So, harga dia okay lah, tak mahal lah. Alright, eh. Kalau set, you akan dapatkan float coke. Nampak? Nampak float ni? Eh? Jom, okay, aku nak try dulu. Sebab ni vanilla kan? Tengok dia punya taste dia. Dah lah sekarang musim panas kan? So, bila aku minum coke campur dengan vanilla ni, memang padu. Alright, tanpa lengahkan masa, kita try pula burger yang aku beli. Dalam set ni macam biasa, dia memang ada fries lah eh? Ada fries. Nah, ini pula burger yang dinanti-nantikan, Rio Chicken Burger. Tengok apa dalam dia. Dia packaging pun menarik. So ni dia punya ni. Nampak? And so dia punya roti dia pun menarik juga. Penuhnya dia punya mayonis. Kita boleh kata sos juga eh. Lepas tu ayam dia dengan ada sayur. And ayam dia different sikit eh, compare dengan McChicken. Dia lain. Dia tak sama tau. Okay, jom kita try. Dia punya sos memang lain daripada lain. Right? Biasanya sos tak, seperti ni kita tak pernah maksudnya saya. Biasanya mayonis je kan. Tapi yang ni dia more to pedas sikit, tapi rasa dia memang special sikit lah. Ini ayam ni tengok. Dia punya ayam dia tebal tau. Haa, lain satu. Ada ni lagi, cheese. Perlu buka, kita tengok ada cheese. Memang sedap. Tak rugi kalau you all beli dan rasa Burger Rio inilah. Right? Sekali-sekali belilah makan. Right? Kenapa kita duduk rumah je kan? Jangan lupa subscribe AK Traveller YouTube channel dan sharekan video ni kepada member-member semua. Alright, so don't forget to subscribe AK Traveller YouTube channel. Dan kita jumpa lagi di lagi satu video dengan satu menu baru. Tak semestinya MacD lah, manalah tahu KFC pun ada keluarkan menu baru ke, atau fast food lain ke. Kita akan jumpa. Alright, bye.